Bagi saya jadi menteri pelajaran lah kalau ni. Jadi anak-anak kita, selain pada dia pergi sekolah kerana kita suruh dia pergi sekolah, kena ada kecintaan anak murid kepada guru, bawa ilmu masuk di dada, masuk tersemat di kalbu, bukan masuk tersemat di gadget. Saya takut sistem pendidikan kita ini, oleh kerana ada pelobi yang ramai, pelobi-pelobi ini toke ayam daging. Pelobi menteri buat dasar jangan jentik anak kami, hang jentik Ustaman hang. Tuan-tuan, kalau berlaku perang, puak ni semua lari. Siapa nak menembak? Saya bukan nak ajak orang jadi kasar. Tetapi dunia ini, cabaran yang ada di depan kita bukan sulit, sukar. Cabarannya makin hari makin besar. Tapi anak kita makin hari makin manja. Dahlah dimanjakan di rumah. Nak apa semua mak pak bagi. Pergi sekolah cikgu nak ajak. Kasar tak boleh. Mereka kata ni pedagogi lah, jaga emosi lah, pala otak hampa eh. Hampa nak suruh kami ajak anak hampa ke? Hampa nak suruh kami makan gaji, lepas tu kami balik tidur. Cikgu-cikgu pun orang. Kalau kita, tiap-tiap orang ni dia ada keupayaan, ada kelebihan. Tetapi kita hadkan. Adalah setiap mengajak cikgu tu, dia tengik. Cikgu ni lembut. Cikgu ni baik. Cikgu ni suka belanja makan. Cikgu ni semua buat apa pun tak apa. Cikgu ni boleh tidur langkah. Cikgu pun macam-macam. Anak murid pun macam-macam. Tapi kita buat satu line saja. Hampa boleh duduk dalam ni. Keluar tak boleh. Contoh sekalian, kita bukan robot. Kita manusia. Kita nak hasilkan pelajar-pelajar yang terdidik. Bukan diternak. Bagi saya jadi menteri pelajaran lah kalau ni.